mereka kalau kalah dari segi drafting, bahaya Flash. Tetapi kalau mereka boleh lagi menang walaupun mereka menggunakan draft yang normal daripada sudut drafting, itu menandakan Flash adalah pasukan yang bukan calang-calang. Mereka adalah juara MPL SG. Betul juga. Dan ini mereka akan cuba buktikan. Walaupun mereka wakil tunggal daripada Singapura, tapi mereka masih lagi mampu untuk menunjukkan kekuatan negara kecil ini yang berada betul-betul di bawah negara kita, itu Malaysia. Pasukan daripada Team Flash sekali lagi akan melakukan banding yang pertama, diikuti oleh pasukan daripada AP Brand. Mereka menggunakan dua hero yang sama pada peringkat fasa yang pertama. Cuma kali ini Nolan dijadikan pilihan banding terlebih dahulu sebelum Faramis. Adakah mereka akan mengeluarkan Faramis untuk pasukan AP Brand? 1-1 dan juga Universe. Sebelum ini mereka memberikan fokus kepada Bruno. Yep. Namun itu tiada penampakan Bruno setakat ini. Pasukan Team Flash, mereka adakah akan beri peluang ke... Oh, mereka beri fokus kepada terus, eh? Hero Flap Dizzy, iaitu Arlott. Yes, Arlott telah dikeluarkan untuk game kali ini. Tetapi banyak hero terlepas. Kelebihan untuk pasukan Flash dapatkan hero seperti yang kita selalu nampak, Faramis yang telah dibawa keluar. Tapi tiada lagi untuk game kali ini. Masih lagi keluarkan Fobius. Eh? Ini pattern yang sangat menarik untuk kita saksikan. 1-1 dan juga Guinevere bagi Epic Brand. Hero seterusnya. Mungkin mereka perlu untuk keluarkan Faramis juga. Bilangkan daripada diambil lepaskan Flash. Tapi kalau nak lepas pun boleh. Saya rasa Valentina masih lagi ada. Lilia mungkin? Saya merasa kemungkinan Bruno. Mereka memberikan fokus kepada Joy. Sama benda yang dilakukan oleh pasukan Epic Brand. Cuma kali ini mereka meletakkan Guinevere. Jadi Team Flash, adakah mereka akan securekan Faramis? Kalau Faramis dilepaskan ataupun diambil, Epic Brand boleh menggunakan Bruno untuk letakkan di bahagian good lane. Ataupun perkara sebaliknya akan berlaku. Mereka mengambil Bruno, pasukan daripada Epic Brand akan mengambil Faramis. Faramis, Bruno, saya rasa baik kita ambil Faramis dulu. Sebab bagi pendapat saya, composition daripada pasukan Flash, kalau mereka tak nak buat draft pelik lagi lah. Tapi Valentina adalah better, yang selamat. Better. Sebab better. Kalau pasukan Epic Brand dapat Faramis pun, mereka boleh menggunakan kelebihan tersebut. Sekarang ni Fio, kita masih lagi memberikan fokus kepada pemain ini. Adakah dia akan menunjukkan Novaria dia sekali lagi? Ataupun akan diberikan peluang untuk menggunakan hero Faramis bersama-sama dengan kemungkinan Bruno yang akan digunakan oleh Super Marco. Bruno ataupun kemungkinan mereka akan meletakkan Terizla terlebih dahulu. Matilda bersama dengan Bruno. 100% win rate daripada Ogwen ketika dekat MPL PH dengan menggunakan Matilda. Jadi ini hero kegemaran beliau, hero keselesaan beliau. Antara fakta menarik yang kita dapat tahu daripada Matilda ni, Matilda dia tak pernah sampai ke destinasi. Sebab dia always on the way. Apa yang kita boleh katakan, Matilda ni adalah tipikal orang Melayu. Always on the way. Oh, Fanny, berani ya? Berani Fanny diambil. Disebabkan itu mungkin tiada Arlott yang telah akan dibuat. Tapi kalau nak cakap pasal Kajar masih lagi terbuka, Matilda boleh saja untuk jadikan milin semua risiko sikit di bahagian mix. Saya rasa dia mereka bijak. Kan mereka tahu okay, Kufra takkan diambil. Okay. Matilda diambil. Sebab kita tahu, diorang tahu okay, Matilda adalah hero comfort untuk Ogwen. Jadi Kajar juga takkan diambil. Even Chow juga sukar untuk ditunjukkan. Sekarang apakah hero tangkap yang boleh diletakkan oleh pasukan daripada AP Brand? Adakah mereka akan mengambil risiko dengan pengambilan Mincita di bahagian ESP? Saya rasa takkan. Tak, at least Ruby di bahagian ESP kalau betul nak tahan Penny ni. Ataupun boleh counter dengan Faramis ya. Telah terbuka, diambil terlebih dahulu oleh AP Brand sebelum kena ban. Jadi, hero seperti... Okey, Matilda dah dia boleh saja untuk lakukan asakan kepada Fanny. Cuma syarat dia sekarang ni Flash kena main secara agresif. Antara hero yang boleh hentikan Fanny mungkin Martis untuk dijadikan sebagai jungler. Ya, okey juga Martis untuk diletakkan. Dan saya percaya mungkin mereka akan mengeluarkan hero yang akan digunakan oleh Adamir, hero seperti Khalid.
supaya pemain ini tidak boleh gunakan Khalid buat kali yang kedua. Game yang pertama ada banyak sebenarnya setup yang boleh dilakukan oleh pemain tersebut. Walaupun mereka berjaya dapatkan kemenangan, tapi Khalid tersebut cukup memberikan igawan ngeri buat pasukan daripada FBN. Ya, terus saja dikeluarkan Khalid yang akan digunakan oleh Adamir. Ya, sebab dia pun ada keselesaan untuk menggunakan Khalid dengan sempurna. Dilihatkan dia menang ke atas Arlot. Bukan satu perkara yang mudah, tapi Khalid mampu untuk membuat perkara tersebut. Jadi, melepaskannya ke tangan Adamir sekali lagi adalah satu perkara yang menyulitkan keadaan pasukan Vibrant. Jadi kalau kita nak tengok, mereka akan keluarkan juga. Okey, hero apa yang seterusnya? Saya rasa Martis baik untuk dikeluarkan bagi pasukan Flash. Itu hanyalah jungler yang antara jungler yang boleh ganggu ataupun Akai. Dikeluarkan Baksha yang akan menjadi sasaran pasukan Flash untuk mereka ban keluar. Saya tak masih lagi apa. Mungkin kerana risau tentang kelebihan Baksha yang boleh pergi merusuh beberapa buff milik pasukan daripada Team Flash, antara penyebab kenapa mereka melakukan perkara tersebut. Satu lagi hero yang mungkin, ya, seperti dikatakan oleh awak, seperti Martis, Bagdan, kemungkinan Fedrin juga akan mengganggu sedikit sebanyak pengambilan untuk objektif utamanya turtle untuk tiga turtle yang pertama tersebut. Untuk pasukan Epic Brand, adakah mereka akan mengeluarkan hero seperti Patito? Tidak, tinggal kita fokus pada Brody. Manakah pasukan daripada Team Flash tidak mempunyai marksman buat masa sekarang. Yes, Brody lawan yang baik kepada Bruno. Tapi Bruno boleh ditentang dengan adik Xia. Cuma sekarang ini jadi sulit apabila Faramis berada dalam tangan Epibrand. Saya rasa Martis boleh dikeluarkan tak pun Akai. Kedua-duanya adalah hero yang sangat mengganggu apabila ingin merebut objektif. Terutamanya apabila Fanny digunakan sebagai jungler terletak di tangan Higgs. Salah satu perlu dipilih bagi pasukan perkara yang ingin dilakukan pada waktu yang seterusnya. Banning yang terakhir pada hari ini kemungkinan terjadi sekiranya Fibre menang, tapi Yuzong dia nak. Maksudnya mereka nak bawa Izia? Ya, Izia. Izia. Alright, jadi pasukan daripada Epic Brand, mereka boleh untuk mendapatkan Martis untuk mereka gunakan sebaik mungkin, utamanya dapatkan snowball effect di bahagian awal. Lagi-lagi dengan adanya bantuan daripada Matilda, boleh dibawa keluar hero tersebut sekiranya menghadapi masalah ataupun kesukaran. Tapi mereka mengambil Fedrin. Ya, satu lagi kebolehan yang baik yang akan menggunakan ataupun mengharapkan kekebalan pemain ini untuk dijadikan sebagai salah satu elemen terbaik apabila mereka berada di bahagian neutral objektif. Pasukan Team Flash, mereka mungkin boleh dapatkan Izia ataupun Beatrix. Sekali lagi diberikan kepada Vanix. Adamir, hero setup Terizla juga boleh digunakan untuk memaksa penggunaan Netherrealm pada peringkat awal. Jadi mereka mempunyai peluang yang terbaik untuk memaksa ultimate-ultimate penting digunakan dengan memberikan fokus kepada setup. Dua pick yang terakhir, Martis mungkin akan jadi pilihan. Bukan Martis tapi Xia. Ya, seperti mana yang apa yang katakan dengan pengeluaran Yuzong terlebih dahulu. Dan pick yang terakhir, Pakuito untuk Epibrand. Mereka perlukan hero mobility tinggi juga untuk tangkap backline. Tiada Yuzong, Pakuito pilihan yang baik selain daripada Benedetta. Tapi mungkin ketahanan sedikit mahu. Jadi Pakuito akan dimasukkan, letakkan di bahagian EXP untuk membarisi pasukan Epibrand. Kedua-dua pasukan telah melengkapkan mereka punya komposisi. Ini merupakan perlawanan kedua untuk series kita yang terakhir. Mampukah pasukan daripada Singapura ini kembali bangkit selepas mereka hampir berjaya mendapatkan kemenangan di game yang pertama? Ataupun pasukan daripada Filipina ini menutup terus peluang mereka mendapatkan kemenangan dan membawa pulang dua berbalas kosong untuk jadikan perlawanan terakhir pada hari yang kelima peringkat kumpulan Mobile Legends Bang Bang M5 World Championship ini. Tanpa melengahkan masa lagi, ayuh kita masuk ke dalam Land of Dawn. Jadi Flash ada sesuatu yang mereka ingin pertahankan. Maruah mereka yang telah dicalarkan di dalam game yang pertama ingin dikembalikan semula. Kemenangan mungkin milik Flash ataupun sang juara dunia juga. Bekas juara dunia. Welcome di M2. Epic Brand bakal untuk menguburkan harapan pasukan Flash bagi game kali ini.
Skandar daripada Singapura. Sekali lagi pemain di bahagian warna biru. Pasukan daripada Filipina akan bermain di bahagian warna merah. Seperti biasa, sekiranya ada pemain yang menggunakan Fini, pastinya rusuhan terhadap purple buff akan sentiasa berlaku. Dan mereka daripada pasukan daripada Epic Brand berjaya melakukan misi untuk pastikan Hades menggunakan retribution-nya pada peringkat awal. Dan juga FL akan sentiasa menemani ataupun cuba untuk masuk ke dalam kawasan pasukan Flash sebentar tadi untuk membuatkan asakan sedikit kepada Fanny. Hades hampir untuk terkena satu tindakan yang baik. Gesekan juga hampir dilakukan Oh Gwen dalam bagian bahagia sebenarnya. Bahagia? Bahaya. Bahaya. Saya ingat dia berada dalam kawasan yang bahagia. Ada benda dalam hukum. Ya, itu macam gear. Okey. Tidak mengapa. Jika dah tak ada untuk Oh Gwen, dia tak boleh melatihkan diri. Dia tak boleh berkata dengan agresif. Dan ini pula terbaik untuk Hades. Tapi sepertinya Campbell ni tersasar. Pergi ke harapan sedikit. Masuk ke blok sebelah. Berlompat dari satu tempat ke satu tempat dengan penggunaan kabel yang sempurna, hampir untuk mendapatkan first blood. Reflect TC, kelebihan yang besar. Adamir juga cuba untuk hold posisi dia bagi tidak membolehkan pasukan Epic Brand mendapatkan kelebihan daripada sudut pengutipan target gold plating. Tapi Hades berada di bagian top lane. Marco dicari, Marco dihentak, cutthroat diguna dan flicker tiada untuk marksman dari Epic Brand. Ya, namun begitu dia mampu untuk klikkan minion. Dengan adanya go plating yang mempunyai damage yang besar terhadap mana-mana pemain, antara kelebihan akan digunakan oleh Go Kudina milik pasukan Epic Brand. Turtle ditarik oleh Kyle Dizzy. Juga tertarik Timotion, dia punya kelebihan untuk menggunakan Timotion dengan lebih pantas. Terus saja berjaya mendapatkan turtle tersebut. Mereka cuba untuk dapatkan Lozi. Terus saja berjaya untuk ditarik serangan Town yang dilepaskan oleh Kyle Dizzy tadi. Berjaya memberikan sedikit sebanyak stun terhadap Lozi. Tetapi mereka tak nak mengambil risiko tersebut. Pasukan daripada Epic Brand sudah cukup hanya untuk mendapatkan turtle tersebut. Ya, sebabkan kalau mereka teruskan team fight, kemungkinan besar Hades boleh untuk gunakan cable duo-nya bagi mendapatkan kill. Sebabkan semua skill set dah habis kepada Lozi. Jadi tak berbaloi saya rasa. Early game damage masih lagi dipegang oleh Fanny. Walaupun dalam keadaan sekarang ini, Hades masih lagi belum melakukan asakan yang banyak. Pada waktu ini juga, gol yang telah dikutip oleh Super Marco walaupun ditekan, tetapi masih lagi tertinggi setakat ini. Ya, ini juga sepatutnya diberikan sebagai fokus utama pasukan Team Flash. Kalau melihat bagaimana Super Marco mampu untuk lakukan. Saya merasakan sesuatu yang berlaku tentang Hades di mana dia agak sedikit ragu-ragu untuk meneruskan serangan yang telah dimulakan oleh pemain ini. Adakah ini sebabkan kerana kekurangan follow up ataupun dia memberikan fokus lebih kepada zoning out pemain-pemain daripada pasukan Epic Brand, di mana sekarang ini dia berjaya untuk dapatkan kompetisi di bahagian bawah dan hampir kemungkinan mampu untuk memberikan bantuan kepada Adamir untuk bergerak lebih ke arah harapan. Saya nak cakap pasal ragu-ragu tak juga, tapi boleh kata kemenangan. Kalau kita nampak Hades telah pun melakukan paksaan untuk FlapTZ recall dan dia mengutip gold plating. Jadi itu adalah perkara yang baik. Jadi gangguan harus dilakukan oleh CalTZ supaya Hades tak dapat lagi banyak gold. Kalau cakap pasal experience, CalTZ lebih besar. Lolzi terlebih dahulu membuka satu Venom Fury di bahagian belakang. Venix telah pun memasang full barrage bagi menyebabkan damage yang tinggi. Namun ada Netherrealm menambahkan lapisan nyawa daripada Jay. Darah pertama jatuh ke tangan CalTZ. Ya, di minit yang keempat baru kita percaya untuk melihatkan first blood. Jadi dimiliki oleh pasukan Epic Brand. Apabila Jay mungkin agak sedikit ke hadapan cubaan pemain ini, kita faham apabila menggunakan Valentina sentiasa berada di bahagian hadapan untuk mencuri ultimate. Namun itu, beliau cuba untuk memberikan bantuan ketika Hades ingin mendapatkan purple buff. Terus saja jadikan sebagai korban pertama lepaskan daripada Epic Brand. Berjaya untuk mendapatkan turtle yang kedua buat lepaskan mereka. Dan kalau keadaan ini berterusan, pasukan Flash makin lama makin ditinggalkan. Kill tidak dapat. On neutral objektif pun susah untuk didapatkan. Kalau nak dibandingkan dengan Epic Brand, CalTZ lebih banyak mengutip gol berbanding dengan Fanny yang dimainkan oleh Hades. Walaupun jumlahnya tak cukup lagi 1,000, tapi 600 itu adalah jumlah yang sangat besar. Ya. Untuk level tu 9 berbalas dengan 7. Satu level yang cukup
besar jurangnya untuk kedua-duanya. Okay, dan 600 Eli beli-beli satu sub item. Ya. Yeah. Jadi itu amat penting buat mana-mana pemain dari menggunakan jungle. Tarikan daripada Shadow Stampede daripada Few macam untuk menarik J. Tapi dari arah belakang Gwen kena menggunakan Sacred Eagle dan guna Guiding Wing untuk menarik Few daripada terkena serangan yang mungkin akan berikan sikit sebanyak permasalahan kepada pasukan Baik. Epic Band. Sekali lagi Galtizi akan memberikan fokus kepada Purple Buff. Adakah dia berjaya untuk mencuri Purple Buff tersebut? Yes, dia berjaya. Sekarang ini memberikan fokus kepada Adamir. Terus saja menggunakan Primal Wrath. Tidak mampu untuk mendapatkan Adamir tetapi berjaya untuk menghalang pemain ini daripada berada di kawasan outer turret milik pasukan Team Flash. Kali ini, Circling Eagle hanya dilakukan sebagai satu ancaman kepada pasukan Flash. Terbang keluar daripada kawasan tersebut bukan itu objektifnya. Yang paling penting top lane sekarang ini telah pun dijatuhkan oleh Super Marco. Masuk Hideous tapi level dah jauh ketinggalan. 10 Kaltizi baru level 8 Hades. Asalkan yang patutnya dibuat oleh Fanny di fasa awal permainan tidak boleh untuk diberikan. Lihat daripada sudut gol sangat banyak berbeza. 3,900 Hades telah pun mendapatkan 3,200 sahaja. Bayangkan Kaltizi gol lagi tinggi daripada Fenix. Ini menunjukkan bagaimana pemain ini sangat-sangat aktif. Pantas melakukan farming dan diberikan bantuan yang sangat diperlukan oleh pemain tersebut. Dan terus saja kita lihat sekarang ni cubaan untuk melakukan sikit sebanyak poking tarikan daripada Shadow Stampede. Benda yang tak berdapat dua orang pemain tetapi ini alasannya satu confusion yang cuba dilakukan oleh pasukan Epic Brand selepas Kaltizi berjaya untuk sudahkan hat-trick Turtle Liao. Setelah Turtle ketiga berjaya dimiliki oleh pemain tersebut. Bennett sekarang ini ditarik tetapi fail. Tiada suara tindakan susulan dapat dibuat. Lima orang berkumpul pada satu tempat. Flash dalam bahaya. Flaktisi hanya memantau saja. Tarik di bagian top lane juga akan dibidik oleh beliau. Super Marco jatuhkan tarik yang pertama di bagian bottom lane. Satu persatu objektif dijatuhkan. Pasukan Flash dalam bahaya sebenarnya kalau konsistensi ini dikekalkan. Iaitu konsistensi menjunam. Bukan konsistensi menaik. Jadi kill tak ada, ya. Tapi tarik satu persatu habis diratah oleh Epic Brand. Ya, macam kill dan gelas sekarang ini. Terus saja Manic menggunakan Afrika untuk melarikan diri. Flap PZ nakal di bahagian bawah. Dan bercakap tentang kill, hanya satu saja kill. Selepas hampir 8 minit masa dimainkan sekarang ni. Masa kita lihat sekarang, mereka memberikan fokus kepada Aram. Kita akan saksikan. Kita seronok pakai lengkap full baras daripada Aram belakang. Cantik sebenarnya. Hades agak sedikit berbahaya. Cubaan untuk melakukan flanking. Primal Wrath terus saja dilepas kembali Kaltizi. Mungkin akan dapatkan ulti. Super Marco yang akan dapatkan kill tersebut. Memberikan kill yang kedua. Buat pasukan Epic Brand panjang sebenarnya team fight di bagian turret tersebut. Tetapi hanya ada satu saja pemain yang berjaya dijatuhkan oleh pasukan Epic Brand. Tapi permulaan teamfight itu dimulakan oleh Team Flash. Sepatutnya Adamir dah buat tu. Banyak kill boleh didapatkan. Tampak seperti Epic Brand semua hidup. Wow. Adakah dengan hanya ada satu Netherium sudah memadai? Dan kalau kata tersebut tepat ataupun benar, sebenarnya pasukan Epic Brand boleh selesa untuk memaksa pasukan daripada Team Flash yang memulakan teamfight. Mereka tak perlu terburu-buru untuk dapatkan team fight. Hanya lihat bagaimana Ogwen hanya memberikan sikit prank kehadap pasukan daripada Team Flash dengan penggunaan Sacred Eagle. Sekarang ini mereka berjaya menangkap Hades. Hades berjaya untuk menyelamatkan diri, memandangkan tiada sisi yang besar daripada pasukan Epic Brand. Menyebabkan kenapa pemain ini masih lagi suka untuk dijatuhkan. Tetapi hampat tarik milik pasukan daripada Team Flash percaya dimusnahkan oleh pada pasukan Epic Brand. Dan Flaktisi juga tak sering berada daripada arah belakang menjadi penyebab pasukan Team Flash agak sikit takut-takut untuk melakukan serangan. Tak tahu kenapa saya nampak Flash yang pasif sekarang, bukan Epic Brand. Mereka ada hero yang berdamage tinggi early game. Buktinya tengok KDA 0-0-0 dari Hades. Yang mana tak dapat sebarang kill langsung. Jay apabila dia tak dapat early game advantage, Valentina ni susah untuk berfungsi. Tambah pula dengan ketinggalan 7,000 gol. Tengok item Valentina tak cukup langsung untuk keluarkan damage. Hanya bergantung pada Enchanted Talisman itu pun hanya pada regeneration mana sahaja. Dan juga cooldown. Ogwen terbang kejar Hades. Tetapi penerbangan yang selamat perlu dilakukan. Pertahanan yang sulit untuk pasukan Flash lakukan di mana turret di bagian top lane jadi ancaman. Lord yang akan membuatkan pasukan Flash
terpaksa untuk memikirkan strategi bagaimana mereka ingin membersihkan minion secepat yang mungkin. Ya, itu tugas yang sukar lagi dengan adanya tekanan yang akan dilakukan oleh pasukan AP Brand yang mampu untuk melakukan serangan tanpa henti daripada dua arah yang berbeza. Mereka berjaya mendapatkan ini tarik di bahagian tengah. Itu satu benda yang sepatutnya mereka gunakan sebaik mungkin. Mereka akan berikan tekanan di bahagian atas ini. Lord, walaupun bukan Luminous Lord, tapi tidak bagi rasa Click Eagle daripada Ogun berjaya naik seorang pemain. Tapi dengan adanya The Rim yang berjaya dicuri oleh Jay, berjaya untuk menyelamatkan keadaan tersebut. Tapi adakah mereka mampu untuk melakukan perkara tersebut? Super Marco! Tendangan worthy daripada pemain tersebut, berjaya untuk menamatkan riwayat J buat kali yang kedua di dalam game yang sudah berusia 11 minit. Hades dekat mana tadi? Mungkin dia buat split push, mungkin dia buat pelengahan masa. Lozi akan dikorbankan mangsa yang pertama untuk timpak yang baru terjadi. Setakat ini, tarik terus menjadi mangsa. Hades cuba untuk lakukan sesuatu tapi dia disekat. Tarik pula. Full beras cuba untuk berikan bantuan. Tapi Nether Realm yang menambahkan nyawa. Few membuat perkara dengan sempurna bagi tambah sustainability yang ada pada AP Brand melaksanakan teamfight dalam kawasan rumah Flash. Ya, rumah Flash tadi berjaya dicerobohi oleh pemain-pemain daripada pasukan AP Brand. Laman mereka juga dipenuhi oleh pemain-pemain daripada pasukan Filipina ini. Fulbrush yang dikeluarkan oleh Venix masih lagi tidak berjaya memberikan impak yang besar buat pasukan daripada Singapura. Saat dan ketika ini, mereka hanya mampu untuk bertahan. Mereka tak nak mengambil risiko untuk keluar daripada kawasan base mereka sendiri memandangkan FlapTZ. Ini bakal memberikan satu gangguan terbesar buat pasukan Team Flash. Gangguan yang besar dan juga kali ini Ogwen terbang jauh. Tapi damage daripada Ogwen besarnya dikenakan kepada Hades sebentar tadi. Tetapi keadaan daripada pasukan Flash sendiri pun macam agak sedikit sulit. Sekiranya mereka ingin mendapatkan neutral objective, Lord yang dimunculkan di bagian top lane, malah Hades hanya fokus kepada clear minion. Split pushing, ya. Clear minion sahaja. Bahaya untuk mereka. Sukar sebenarnya pasukan daripada Team Flash untuk mencuri Lord ini. Lord ini pasti akan diberikan secara percuma kepada pasukan AP Brand. Sudah minit yang ke-12, ini merupakan Luminous Lord pasukan daripada Team Flash. Pertahanan yang kemas, pertahanan yang bersistematik pastinya mereka perlukan untuk berhadapan dengan 5 anak muda daripada pasukan AP Brand bersama dengan Lord. Akan muncul lebih kurang 13 saat daripada sekarang. Apakah yang akan dilakukan oleh mereka untuk berhadapan dengan serangan yang bakal menjadi serangan penutup pada malam ini? Mungkin juga dengan adanya Lord ini, pertahanan akan sukar untuk dilakukan. Tidak kalau TG dah start. Cantik sebenarnya apa ni, skin. Sofa tu keluar nak tak nak. Keluar-keluar kejap, keluar hilang. Jadi persediaan harus dilakukan pemantauan daripada pasukan AP Brand. Damage yang telah dikeluarkan Super Marco sangat besar. Tapi Hades dipersoalkan. Tengok damage Hades, 3 tangga terbawah. Vanix pun sama, sulit untuk keluarkan damage langsung. Terlalu play safe untuk pasukan Flash. Lord telah tiba. Satu tarik saja berbaki, tidak tahan dengan lama. Hades hanya terbang keluar dan masuk saja, tak pergi target kepada sesiapa pun. Dia pusing-pusing tariknya. Berarti Zone terlebih dahulu dilakukan. Ogwen di bagian belakang, ketokan angkat 4 orang. Netherrealm memberikan bantuan, tetapi dalam sudut yang sama, Paku itu meruntuhkan harapan Flash. Jatuh 2 berbalas 0. Inilah yang saya katakan gangguan yang boleh dilakukan oleh pasukan daripada AP Brand. FlapTZ pernah menjuarai M2 bersama dengan pasukan yang sama. Kali ini membantu pasukan beliau menutup malam ini dengan kemenangan 2 berbalas 0. Pasukan AP Brand masih belum tewas lagi di dalam game ataupun di peringkat kumpulan. Pasukan Team Flash sudah 2 kali mereka tewas kalau tak salah saya. Ya. Jadi ini adalah perkara yang tidak begitu baik untuk pasukan tunggal wakil Singapura. Tapi apapun, kita akan melihatkan interview kemenangan. Silakan Manjin berada di sana untuk kita lihat apa reaksi AP Brand. Silakan. Congratulations to the Hive AP Brand. Hello guys, hello, hello. You guys manage to pull off English to
Alright, I forgot their Filipinos. Come on. Come on, clap your hands. The Filipino supporters. Alright. So, naka-comeback kayo. Yan ha, Tagalog to ha. Naka-comeback kayo. Actually, yung game number one, naka-comeback kayo. You did a comeback in game number one. How did you manage to pull that off? We just waited for the enemy's error. So we maximized the error and punished them in their own play. Pwede ka mag-Tagalog, tatry. You can speak in Tagalog, Ogwen, and you will translate in English. Okay? Okay, good, good. Okay. So you waited for the error. Okay, were you guys surprised with the Louie pick of Team Flash? Sino pwede sumagot? Sino pwede sumagot? Yes. Yes, why? Why? Tagalog muna. Okay, Tagalog first and then he will translate. Okay, okay. Okay. Ano? Mahirap yung ano yung map control eh. Naka-teleport sila kahit saan. Tapos na Tolongis pa yung ano namin, yung XP laner, nag-iba yung emblem. Tolongis yung XP laner nyo. Okay, view. Fighter emblem eh. Okay, view, you translate. He said, Flop TC is good. Okay. Okay, nice. Flop TC okay, is nice. Good. He said, Flop TC is good. He chose a different emblem. What can you say about that, Flop TC? What can you say about game number one? I'm so embarrassed because I am 0-7. But you won. You won. Yeah, just lucky. You're lucky. Yeah, I'm okay. Lucky. You're lucky. All right, all right. Guys, you're going up against Lil Gun, right? Am I right? For tomorrow, what are your expectations for tomorrow for Lil Gun? Let's ask Kyle TZ first. Kyle TZ first. You can speak in Tagalog. Few will translate. What is your expectation for Team Lil Gun? Expectation ko sa Lil Gun, tingin ko bibigyan nila kami ng magandang laban bukas tulad nung IESF sa Riyadh. Pinahirapan nila kami nun at nagulat kami nung ganun pala sila kalakas. Okay, Few, please do the honors. Kyle TC said Lil Gun is strong. That's it. He is right. Basic. All right, guys. May I ask Few and Super Marco to give their message to their fans? Shout out kayo. And go, Marco. Thank you sa mga pumunta rito. Can I ask for one woo? One woo? Woo. There you go. There you go. Salamat sa lahat ng fans na nanonood sa live pati dito lalo na ngayon ano sobrang late na nandito pa rin kayo sumusuporta. There you go. Thank you so much to AP Brand. You can now return to your room. Ladies and gentlemen, AP Brand! Alright. That's it. The Hive won up against Team Flash. Let us now pass it to our shoutcasters. Itulah Tim Ramah bersama dengan pasukan yang berjaya dapatkan kemenangan sebentar tadi pasukan AP Brand. Tapi apa yang saya boleh puji, baju daripada Manjin. Saya suka dia punya suit. Ya, hari ini dan semalam pun sama kan? Semalam saya tak pasang dia pakai suit apa? Rasa semalam pun dia pakai suit yang sama. Dia pattern memang nampak macam tradisional, tapi formal pada masa yang sama. Faham. Ya, walaubagaimanapun pasukan AP Brand menepati ramalan untuk dapatkan kemenangan. Kali ini 2-0 yang diperoleh oleh pasukan daripada Filipina ini menutup malam kita. MVP akan diberikan kepada salah seorang pemain daripada pasukan AP Brand dan akan diberikan kepada tak lain dan tak bukan adalah pemain ini, iaitu Super Marco. 3-0 dengan 75% skill participation. Skill pun tak banyak dalam game tadi. Tak, ada 4 je. Tak mungkin empat. Yalah, kan? Kalau 4, sepatutnya dia punya kill participation bukan 75. Tapi berapa? Kalau 4, sepatutnya kill participation dia 85. Tak, 85, 15% kurang. 25% setiap kill. 25 je 25, 50. 50 je 25, 75. Alright. Kantoi. Kantoi. Baru dekat mad power. Maaf lah. Malam. Mas, tak muda. Malam masih muda. Tak muda.
Jadi 75 kill participation, 3 kill berpihak kepada dia secara bersorangan. Kalau dia dapat satu assist mungkin 100%. Tapi dengan asalkan dia buat permainan yang pasif di antara kedua pasukan sebenarnya. Nak cakap AP Brand agresif tak? Dia hanya punish bila flash lakukan kesilapan. Ya, yeah, Ogun pun tadi cakap mereka hanya menunggu saja error yang akan dilakukan oleh pasukan daripada Team Flash. Menyebabkan mereka tak perlu pun bermain dengan agresif. 4-0 saja kill yang dimiliki. Game yang hampir masuk ke minit yang ke-14. Pemilihan Feni, adakah pemilihan kesilapan kali ini berbeza dengan apa yang dilakukan oleh pasukan Team Flash game yang pertama? Kali ini mereka yang nampak pasif walaupun mereka mempunyai hero yang patut bergerak agresif. Mana adanya Terizlah dengan adanya Feni, kemungkinan sepatutnya mereka yang bergerak dengan agresif. Ya betul, sebab kalau kita nampak tak ada sebarang kill didapatkan oleh pasukan Flash yang sepatutnya boleh untuk dilakukan oleh Hades. Rusuhan kepada buff yang perlu untuk dilakukan pada waktu Feni percaya mendapatkan purple buff. Lazimnya apabila Feni telah mendapatkan purple buff, dia terus terbang ke bahagian orange untuk membuatkan satu asakan at least boleh dapatkan beberapa jungle, at least boleh untuk berikan, kalau nasib baik dapat kill. Tapi sayang apa yang dilakukan oleh Flash terlalu pasif. Namun AP Brand menghukum mereka dengan adanya Rich Guy jatuh kepada Super Marco. 848 gold per minit. Damage dealt Marco pun tak tinggi, 55,000 sahaja. Damage taken Kaltizi 102,000 dan 4 exist. 100% kill participation. Okay. Ya, Kaltizi menggunakan veteran pilihan yang tepat untuk pastikan Feni tidak boleh main secara agresif. Hades punya Feni. Kita boleh mempersoalkan bagaimana curat permainan oleh pemain ini. Saya tak pasti adakah dia tak selesa. Nak kata kita tak selesa di antara pengguna assassin yang baik. Cuma ya, game pun telah tamat. Kita dah tak boleh nak bincangkan kerana apa yang terjadi telah pun terjadi. Hanya boleh difikirkan apakah kesedahan apa nasib pasukan daripada Singapura ini. Dua berbalas kosong. Pasukan AP Brand sudah pasti menjadi juara kumpulan untuk pasukan mereka. Dia ada kalah 2-1 ke tak ada kan? Setakat ni tak ada kalah 2-1. Jadi hanya pasukan AP Brand dan Onyx sahaja yang berjaya untuk menang semua. Tanpa ada kalah satu pun kan? Jadi lepas ni saya nak colour team saya warna kuning. Power semua. Dekat Malaysia ada team warna kuning? Adalah kuning merah. Itu pun Selangor. Selangor je. Tapi masih ada warna lain. Ada warna lain. Ini kuning hitam. Kuning hitam. Homeboy sah, tapi homeboy lebih kepada hitam. Dia orange. Orange. Ya, orange. Kuning. Paling kena ada pasukan warna kuning lah kat Malaysia. Itu dapatkan kemenangan. Jom. Jom buat. Epinik. Epic Band campur dengan Onyx. Saya nak panggil Kid Bomber. Kid Bomber. Boleh juga. Lepas tu panggil Few. Pula. Mahal tu. Alright, damage dealt. Kita dah banyak kita boleh katakan kalau 4 berpalas kosong. Pasukan daripada Team Flash agak sedikit ragu-ragu untuk setiap kali ada team fight. Ixia yang digunakan oleh Vinix kerana perbezaan goal yang sangat-sangat ketara. Setiap kali dia menggunakan full barrage. Tak boleh mengeluarkan damage yang besar. Dan setiap kali dia mengeluarkan ultimate beliau, Flap TZ akan sentiasa mengganggu dengan penggunaan skill-skill pemain tersebut. Walaupun setup sebenarnya, kalau kita boleh ada segi komposisi, boleh dilakukan dengan begitu baik oleh pasukan daripada Team Flash. Betul. Hentakan penalty zone, hentakan daripada Minion Fury. Kalau digabung dengan kemungkinan Skill Eagle yang dicuri oleh G. Kalau dia tak ambil Skill Eagle tu pun ambil. Dia ambil Netherium. Ya, dia ambil Netherium. Sebab kalau sinergi kita tengok early game tadi, masa statistik, saya rasa sinergi daripada pasukan Flash yang lagi tinggi. Tetapi sayang lah, kombinasi tak banyak dilepaskan dan juga membuatkan pasukan Flash yang teragak-agak untuk ke depan dan memulakan tindakan. Ada Amir ada beberapa kali tetapi Hades lah. Hades macam tak pergi depan untuk dapatkan kill. Cubaan itu ada. Tapi setakat bila dia tak berjaya dapat Marco, guna cutthroat, lepas tu saya tak nampak dah usaha dia untuk cuba dapatkan kill. Sepatutnya dia kena cuba je ambil. Kalau terpaksa mengambil nyawa dia sendiri pun, at least Super Marco berjaya dijatuhkan. Benda yang sama berlaku di bahagian bawah sebentar tadi apabila dia hampir-hampir berjaya untuk dapatkan Flap TZ.
Tapi Flap TZ berjaya untuk menyelamatkan diri. Walaupun ketika itu, kalau diperhatikan keadaan sekeliling, sebenarnya Flap TZ keseorangan. Dan kalau ada pemain daripada pasukan Epic Brand juga, kalau diperjaya jatuhkan Flap TZ, at least ramai pemain daripada pasukan Epic Brand terpaksa memberikan fokus hanya satu kepada Hades. Hades hanya seorang saja jatuhkan seorang pemain. Jadi, ada kelebihan sekiranya kalau kita pandang daripada